Beliau mempunyai pengalaman yang luas bukan sahaja dalam bidang politik selaku ahli parlimen Mukah tetapi dalam uh, bidang pentadbiran kerajaan juga pernah memegang jawatan uh, tinggi dalam kabinet uh, selaku menteri pelancongan beliau juga pernah uh, menjadi uh, timbalan menteri uh, luar dan uh, banyak lagi sebenarnya yang hendak diperkatakan tentang individu ini tetapi hari ini kami akan membincangkan tentang pelancongan kesihatan di Malaysia impaknya terhadap ekonomi negara dan di manakah tahap Malaysia dalam sektor tersebut. Ahli Parlimen Mukah bersama dengan saya, Datuk Seri Dr. Hmm. Muhammad Leo Toyat. Uh, kami pernah berjumpa beberapa kali dalam kejaya hmm. saya sepanjang uh, berkhidmat sebagai seorang wartawan dan kini sebagai Ahli Parlimen Mukah hmm. untuk memperkatakan hmm. tentang kejayaan Malaysia dalam bidang yang kita maksudkan tadi. Uh, di manakah tahap negara kita ketika ini, Datuk Seri? Terima kasih, Anlim, kerana memberi peluang untuk kita bersama pada petang ini. Hmm. Yang sebenarnya Malaysia ini terletak dalam golongan yang boleh katakan uh, status dunia dah. Kerana dalam bidang pelancongan uh, perubatan Kita telah mendapat banyak anugerah Seperti tahun 2016 Kita mendapat uh, International Medical Travel Journal's Medical Travel Award Dan juga dalam bidang ini juga 2016 uh, kita ada dapat Empat negara. Yang satu yang saya nak sebut di sini dia sebut best country in the world oh, okay. for healthcare. Jadi kita dah mencapai satu tahap ni. Boleh katakan pendapatan pun boleh dikatakan bagus untuk negara kita. Hmm. Dalam 2015 kalau tak silap saya, kita pendapatan kita dari pelancongan itu adalah. Uh, Uh, dalam 2015 850 uh, ribu uh, pelawat, oh, ya okay. per, uh, pelancong perubatan. Okay. Pendapatan kita masa tu um, sahaja menghampiri satu billion iaitu okay. 900 juta. Okay. Ini ini sektor yang sebenarnya bukan baru uh, Datuk Seri uh -huh. tapi mungkin uh, ramai yang masih belum tahu sepenuhnya tentang konsep pelancongan kesihatan ini seperti yang Datuk Seri sebut hmm. tadi Malaysia telah pun diletakkan dalam tahap yang tinggi hmm. dalam peta dunia dalam sektor tersebut. Hmm. Jadi Datuk Seri yakin dalam keadaan uh, ekonomi uh, ketika ini bahawa Malaysia mempunyai kepakaran mencukupi dan juga untuk meningkatkan lagi uh, kedudukan kita dalam sektor tersebut untuk memberi sumbangan kepada ekonomi negara. ini tepat sekali Anin. Karena dalam bidang pelancongan ini inilah satu cara kita mendapatkan pertukaran asing kemasuk dalam negara kita. Tak ada negara yang tidak ada dapat hidup tanpa sumbangan dari luar. Ini satu cara-caranya dan keduanya dalam bidang a uh, pelancongan perubatan ini walaupun tradis dia akan uh, dimulai dalam tahun 90-an, hmm. akhir 90-an. Hmm. Tetapi, dia meningkat kerana pada masa kini, tahap uh, infrastruktur perubatan kita di Malaysia telah meningkat. Hmm. Satunya, tak kira dari dari bidang uh, perubatan kerajaan, hmm. tetapi juga dari perkhidmatan swasta. Hmm. Dalam bidang swasta ini, mereka ini terlibat dalam juga uh, menarik pelancong atau uh, orang uh, yang pengguna-pengguna uh, yang apa ni uh, masuk ke negara kita mm. dari luar uh, misalnya Indonesia ada juga dari Singapura yeah. mm. ada juga dari sekitar-sekitar uh, uh, negara kita ketika di, di dari China pun ada. Mm. Jadi mereka ni mendapatkan perkhidmatan yang baik mm. dan kerana tahap perkhidmatan kita dari segi specialty okay. kaki tangannya semua dah boleh dikatakan di diiktiraf oleh dunia. Okey, rawatan yang diberikan kepada lokal ataupun huh. orang tempatan hmm. dengan apa yang diberikan kepada Uh, orang luar yang datang sebagai pelancong kesihatan. Ada juga yang mengatakan ada double standard dan sebagainya. Saya hanya mengemukakan persoalan ini kepada seorang ahli parlimen yang mungkin uh. lebih tahu tentang isu ini, pendapat hmm. Datuk Sri dalam isu ini. Ini tak betul. Hmm. Kerana uh, dalam hospital swasta uh, swasta pun ada perkhidmatan yang sama dengan perkhidmatan yang hmm. kita ada di hospital kerajaan. Hmm. Jadi sekarang kerajaan untuk uh, memberikan khidmat bukan untuk membezakan hmm. tetapi bila kita melihatkan oh kerajaan meningkatkan apa ni cas-cas hospital kerajaan hmm. itu salah bukannya kita menyusahkan rakyat hmm. cuma kita menghadapikan satu realiti hmm. di mana harga barangan harga per perkhidmatan dan keperluan itu telah meningkat tiap-tiap okay. doktor hmm. akan membuat sebagai seorang uh, yang berpegang pada prinsip kita tidak mengira okay. bangsa agama atau kedudukan okay. orang itu. Itu satu prinsip sebagai seorang doktor. Okay. Kalau kalau dia tidak tidak hmm. mengamal seperti itu dan membezakan artinya hmm. dia tidak bukan doktor yang sejati. Hmm. Itu je saya ingat okay. Pastinya uh, Datuk Seri uh, dekat saya dengan perkara itu kerana Datuk Seri juga merupakan seorang doktor yes. uh, Pernah berkhidmat dengan Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak saya untuk satu, satu, satu tempoh yang, yang agak uh, 5, uh, lama ke. Jadi uh, apabila Datuk Seri melihat kembali dalam keadaan sektor perubatan Malaysia ketika ini so. Dan juga dengan apa yang telah uh, pengalaman yang telah dilalui Datuk Seri pada ketika dulu Apakah uh, antara perbezaan dan juga pembangunan yang telah pun dikecapi dalam sektor berkenaan? Uh, saya boleh katakan hebat sekali Pertambahannya perkhidmatan Cukupnya kaki tangan dari segi doktor Kalau dikirakan dengan masa dulu Dan kemudahan di hospital pun Boleh katakan canggih Dulu kita memang boleh dikatakan kalau hospital di luar bandar pun susah kita nak hmm. dapat perkhidmatan itu. Yang... Sekarang kita dengan pertambahan kemudahan jalan raya, hmm. perhubungan antara klinik dan hospital, doktor pakar pun boleh keluar keluar bandar okay. untuk melawat. Okay. Dulu kita kena boleh katakan boleh kat 30 tahun, 40 tahun yang dulu hmm. memang susah. Yeah. Jadi sekarang boleh katakan kita telah begitu maju dalam bidang di, ini. Di negeri Sarawak khususnya Datuk Seri masih lagi ada kawasan pedalaman seperti uh, Limbang contohnya hmm. yang masih lagi mempunyai uh, kekangan daripada aspek untuk mendapatkan rawatan bagi penduduk mereka. Hmm. Jadi dalam dalam aspek ini di manakah sepatutnya uh, fokus diberikan oleh kerajaan untuk memastikan uh, setiap uh, rakyat dalam ada ketika ini tahun 2016 ini hmm. dan masa-masa akan datang mendapatkan rawatan perubatan dengan mudah, tidak lagi perlu uh, membelanjakan wang yang besar untuk ke hospital dan sebagainya hmm. Jadi, kalau saya bagi misalnya, cara kita kalau menggunakan di luar bandar kalau kena kekangan itu adalah masalah komunikasi, hmm. infrastruktur yang kita belum sedia dapat sediakan hmm. tetap sebab-sebab tertentu kerana hmm. ini adalah semua dari cara kita ...merancangkan okay. uh, untuk membuat uh, prasarana untuk jalan dan lainnya. Mm -hmm. Tapi dalam perkhidmatan perubatan ini, kita ada pilihan. Satunya, klinik-klinik bergerak. Okay. Satunya. Dan keduanya, uh, evacuation service helikopter. Okay. Uh, ini khidmat helikopter untuk luar bandar. Okay. Jadi ini semua disediakan oleh kerjaan. Jadi konsep kita dengan yang luar bandar yang jauh dari bandar... Kita menggunakan khidmat di mana kita mengesankan mana-mana kes yang bermasalah, okay. kita akan awal-awalnya mengantarkan ke hmm. pusat. Okay. Jadi ini akan mengurangkan risiko-risiko yang perkara-perkara yang penyakit-penyakit atau seperti ibu mengandung. Ia hmm. ya, ada... Nampaknya kita boleh lihat hmm. dia akan bermasalah atau tidak. Kalau dia tak bermasalah, kita akan uruskan dengan bidan kampung okay. atau bidan tu. Kena bidan kampung sekarang pun telah dilatih oleh kita juga. Okay. Uh, okay. Mereka ini pun ada ada sertifikat juga. Okey, di, di muka buat masa ni okey ya? Eh? Uh, di muka kita dah banyak jalan raya cukup okay. boleh katakan alhamdulillah lah. Uh, klinik desa semua semua boleh dekat. Cuma yang masih kurang itulah. Uh, kita belum dapat pakar lah, okay. tapi pakar adalah ada okay. melawat sekali. Datuk Sri memegang uh, uh, jawatan ataupun tanggungjawab sebagai ahli parlimen muka uh, dalam tempoh yang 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 agak lama. Jadi uh, sebagai tahun ah tahun. sangat ya. lama. Jadi sebagai seorang ahli parlimen di kawasan yang sama, uh, uh, pastinya Datuk Sri sendiri boleh bangga dengan pembangunan yang telah dikecapi. Mungkin juga ada perkara yang Datuk Sri mengharapkan fokus diberi selepas ini terhadap uh, muka. Uh. Kalau begitu Anim, saya memang bersyukur alhamdulillah kerana sokongan rakyat di sana pun kuat dan membawakan semangat saya untuk terus berusaha. Dan untuk yang saya uh, haraplah kerajaan akan uh, membuatkan uh, menyelesaikan masalah komunikasi dari segi uh, apa ni? lapangan terbang oh, okay. itu pun sudah masih sekarang 60% atau 70% hmm. tapi saya harap akan siap dalam setahun dua inilah Datuk Seri, terima kasih. Uh, Datuk Seri juga pastinya ada banyak lagi topik untuk kita bicarakan uh, dalam kapasiti Datuk Seri sebagai Pengerusi Lembaga Getah Malaysia. Banyak lagi uh, perkara yang mungkin kita boleh cakap kemudian. Uh, tapi pastinya 10 minit ini agak singkat untuk seorang wakil rakyat uh, berbicara tentang pelbagai aspek yang uh, ataupun uh, sektor yang menjadi kepakaran beliau. Uh, untuk makluman juga, uh, caj perubatan dan kos penginapan hospital di Malaysia amat kompetitif berbanding dengan negara maju yang lain dan tahap kepakaran yang ada merupakan seperti yang dimaklumkan oleh Datuk Seri tadi, antara yang tertinggi di dunia dan sebagai contoh, kos pembedahan pemintasan jantung lazimnya adalah antara 6000 hingga 7000 dolar Amerika. Okey, itu uh, mengenai pelancongan kesihatan dan apa yang dibincangkan uh, sebentar tadi bersama dengan ahli Parlimen Muka. Lagi laporan dari Sidang Dewan Rakyat kami bawakan uh, secara menyeluruh jam 11.30 minit malam nanti dalam rancangan Parlimen ke-13 uh, hanya di TV1. Saya Hani Muhili, salam hormat.